Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Dr. M banyak berkilaf dengan PAS, tapi titik persamaan wajib diambil, kata Hadi. Petaling Jaya Presiden PAS Abdul Hadi Awang mengakui Dr. Mahathir Mohamad banyak berkilaf dengan parti itu. Namun banyak titik persamaan wajib diambil terutama melibatkan agama bangsa dan negara. Kenyataan itu hadir susulan PAS menyatakan sokongan terhadap proklamasi orang Melayu digerakkan bekas ahli parlimen Langkawi selepas meninggalkan Perjuang. Menerusi pertemuan dengan bekas Perdana Menteri itu Selasa lalu, Hadi menyifatkan Mahathir sebagai negarawan mempunyai banyak pengalaman sejak zaman penjajah sehingga negara mencapai kemerdekaan. Malah pernah menjadi Perdana Menteri sebanyak 2 kali. Walaupun beliau banyak berkilaf dengan PAS, namun banyak titik persamaan yang wajib diambil kira dan bersatu menunaikan kewajiban agama bangsa dan negara bersama Islam. Antara perbincangannya ialah wajibnya perpaduan kaum Melayu Islam yang menjadi majoriti penduduk asal Malaysia dan majoriti masyarakat majmuk, katanya di Facebook. FMT semalam melaporkan pemimpin tertinggi PAS diketuai Hadi bertemu Mahathir bagi menyatakan sokongan terhadap proklamasi orang Melayu yang turut dihadiri Setiausaha Agong Taqiyuddin Hassan dan Naib Presiden Ahmad Samsuri Mokhtar. Hadi turut menolak dakwaan proklamasi orang Melayu bersifat perkauman. Sementara itu, PAS menyeru pemimpin Melayu Islam untuk menyatukan kaumnya dengan meletakkan kuasa politik ke landasan betul dalam keadaan kaum Melayu tidak fanatik perkauman. Kalau dibiarkan, Melayu akan bertindak salah juga dengan bersemangat fanatik perkauman yang berlaku secara otomatik tanpa dikawal, katanya. Ahli Parlimen Marang itu turut berkata, menjadi kesilapan dan berdosa besar bagi orang Melayu Islam yang berpecah belah dengan niat yang salah kerana disebabkan